Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Salam sejahtera kepada semua sahabat trader. Dan hari ini saya nak tunjukkan bagaimana cara untuk kita entry apabila price telah pun breakout zone yang kita tandakan pada hari Ahad yang lepas. So semalam apa yang berlaku adalah price telah pun breakout dan kemudian sekarang ni berada di level 16562.22 ni lah. So apabila price breakout, macam mana caranya untuk kita cari entry? Ianya sebenarnya sangat mudah. Kita dah pun tandakan dua zone semalam, iaitu di sini satu zone dan di sini adalah satu zone, di mana saya memaklumkan bahawa sekiranya price breakout zone ini, maka price akan mencari zone yang di atas ni. Sekiranya price tidak breakout semalam, berkemungkinan besar price akan turun semula hingga ke level mungkin level sini ataupun level sini, ataupun turun seterusnya. Namun apa yang berlaku seperti yang kita ramalkan, iaitu price breakout dan sekarang price berada di level ini. Jadi bagaimana cara kita nak cari entry kalau misalnya kita price breakout macam ni? Caranya sangat mudah, di mana kita perlu lihat pada time frame kecil. Yang pertama, sekiranya kita buat mapping ini pada H4 ataupun H1, kita boleh tengok pada M15, di mana kalau kita lihat apa yang berlaku adalah price masuk ke dalam zone, kemudian pada candle kedua yang di dalam zone ini berlaku rejection, di mana kalau kita lihat ada satu candle yang menunjukkan rejection. Dan biasanya kita bila berlaku macam ni dan price close masih dalam zone, kita perlu tunggu candle yang berikutnya. Candle yang berikutnya berlaku breakout dan price close di atas ini. Cara untuk kita cari entry adalah dengan cara kita lihat di time frame yang lebih kecil, di M15 ataupun M5, dan kita boleh entry pada candle yang berikutnya di M15 ni. Candle yang di sini, apabila candle close di atas ni, kita tunggu retrace ataupun kita boleh entry saja di level ini, dan kita lihat lebih kurang kita akan floating lebih kurang dalam berapa pip? Lebih kurang dalam 10 pip. Kita akan floating lebih kurang dalam 10 pip, dan kemudian price terus pergi. Untuk stop loss pula kita boleh letak di di dalam zone ini, di penghujung zone ini ataupun di tengah-tengah zone ini, supaya bila price masuk semula dalam zone, maknanya berkemungkinan besar akan berlaku reversal. Tengok juga di M15 ini ada tak reversal pattern kan. Okey, ataupun boleh juga letak stop loss di bawah daripada zone. Itu lebih selamat, letak di bawah zone, kerana kita memang bila price masuk semula dalam zone, dia boleh tembus ke bawah. Jadi ini adalah cara untuk entry, di mana apabila price ni close, kita boleh terus saja entry di level ini, dan kita tengok berapa pips dia boleh dapat. Kita boleh dapat lebih kurang dalam 103 pip, lebih kurang dia buat kenaikan 130 pip. Macam saya katakan selalu, 30 pip TP1, 50 pip TP2, dan 100 pip adalah TP yang ketiga. Selebihnya nak hold kena DE. Okey, ini yang berlaku semalam. Jadi apa yang akan berlaku seterusnya hari ini? Yang kita jangkakan untuk hari ini, price berkemungkinan besar akan menuju ke zone ini, akan naik sehingga ke zone ini. So kita boleh tunggu di zone ini. Sekiranya ada rejection, kita boleh cari sell. Rejection ni macam mana? Rejection ni kalau kita boleh tengok, cari candle-candle contohnya macam bearish engulfing, ataupun dia
ataupun ada satu dipanggil, sekejap saya lupa nama candle tu, ataupun satu candle yang kita panggil apa, dia doji tapi sekejap Morning Star tak silap saya. Sekejap sekejap, kita cari contoh. Tengok contoh candlenya berbentuk begini. Candle ni berbentuk begini. Ni, yang kecil ni. Ini antara reversal pattern yang ditunjukkan. Reversal candlestick reversal, candlestick reversal ni, yang ini. Ataupun dia ada satu yang panjang, yang tak berapa panjang pun okey, macam ni. Ini kemudian dia ada kita cari lagi. Itu antara reversal candle yang kita boleh tengok untuk sebagai signal pertama. Yang keduanya, lihat chart pattern. Lihat chart pattern. Ada tak terbentuk chart pattern di time frame? Boleh tengok di time frame kecil, M15, M30 ataupun H1. Sekiranya ada reversal pattern, maka berkemungkinan di situ ada rejection. Tengok dalam ni pun tak apa. Dalam ni zone ni, tengok kalau ada pattern-pattern yang membentuk reversal lah. Ataupun satu lagi, adanya kalau kita tengok time frame kecil, dia berlakunya chart pattern dalam ni, dalam zone ini. Tiga chart pattern yang penting, HNS, QM, Quasimodo ataupun double top ataupun double top dan triple top. Salah satu daripada pattern itu ada, berkemungkinan akan laku reversal lah. Kalau price tiba-tiba naik secara mendadak, dia memberikan solid breakout, berkemungkinan price akan terus naik ke atas, di mana price akan mengabaikan zone yang ini. Jadi kita kena tengok di situ. Okey. Namun apa-apa pun untuk hari ini, seeloknya kita tunggulah sehingga zone atas ini. Kalau nak cari buy, okey. Ada yang akan tanya saya, biasanya akan tanya kalau nak cari buy waktu ini sesuai ataupun tidak. Bagi saya sesuai, tidak ada masalah. Sebab apa? Price masih lagi dalam keadaan bullish daripada bawah ni sampai ke atas ni jika kita tengok time frame H4. Cuma kenapa kita cari sell? Sebabnya adalah adanya pattern yang besar. Quasimodo ada di sini. Kalau tuan-tuan tengok daripada semalam saya cakap tentang high low, high low, dan kemudian di sini adanya significant resistance, dan berkemungkinan besar price boleh manipulate di sini, di area sini, dan kemudian terjun ke bawah. Itu yang menjadikan kita cari sell. Kalau nak cari buy boleh, tak ada masalah. Cuma lihat di time frame yang lebih kecil untuk cari entry yang bersesuaian. Tengok pada time frame yang kecil ni, tengok pada candle-candle yang banyak ni. Cari di mana point yang kita boleh jadikan sebagai entry untuk buy. Kan, cari di mana point-point yang kita boleh entry untuk buy. Kita boleh tengok antara tempat zone yang menarik ataupun zone yang baik untuk kita entry buy adalah di area sini. Saya tambahkan dulu dengan horizontal line di area sini, ya. Di area sini kita buka color dia. Okey. Okey. Di sini satu tempat yang cantik untuk kita cari entry buy. Kita tunggu price. Kita tunggu price masuk ke dalam zone ini dan kemudian kita entry buy. Nak buy sekarang tu boleh, tapi dia still high risk lah bagi saya. Bagi saya high risk, sangat high risk. So
saya percaya price dia boleh turun lagi ke area sini untuk dia test lagi zone ini. Jadi kalau di sini stop loss dia sangat tipis, di mana stop loss dia di sini ataupun selepas yang ini, selepas low yang ini, sama ada tempat yang saya tanda tadi, satu adalah di sini ataupun di sini. Itu adalah kita punya stop loss lah. Okey, jadi tunggu price masuk ke dalam zone dan entry buy. Itu lebih selamat kerana apa? Dia berhampiran dengan stop loss. Lebih selamat, lebih selesa, dan kita tak perlu tergesa-gesa pun dalam hal ni sebenarnya. Dalam trade ni tak perlu tergesa-gesa pun. Kalau tertinggal bas tak apa. Cari entry lagi, insya-Allah ada je. Rezeki akan ada untuk kita. Yes, as long as kita berusaha dan kita cari tempat-tempat yang baik untuk entry, itu adalah lebih selamat dan lebih baik. Sebab apa? Kalau kita tergesa-gesa dalam trade, nanti kita sendiri yang akan rugi. Akhirnya tak boleh kawal emosi dan kita akan banyak loss. Macam mana yang saya selalu pesan, save your money first, supaya apa? Kita berada dalam keadaan yang selamat. Okay, kalau nak buy, macam saya cakap tadi, boleh tunggu di zone yang bawah ini dan cari TP sehingga dalam zone ini. Zone ini adalah TP. Okey. Kalau price turun ke bawah melepasi stop loss yang kita tandakan ini, maka kemungkinan besar price akan terus turun ke bawah. Itu saja untuk Nasdaq. Nanti kita jumpa dalam video untuk berjumpa. Assalamualaikum.